2 singgi saya punya. Awak nak tuangkan ni garam ni, ni garam ni. Mula beli air mendidih. Kemudian nak taruh sendok di pinggir plate ni. Nah, kita usah buka sendok. Kalau ada ni enggak ni. Ya. Wei. Sudah mula. Metlon ya. Jangan awak nak remas tu ndali ndak. Ndak. Lupa. Lan remas stupid lawan. Terus bodoh. Behana tapi mewah ya. Pak cik langsung tuang aja ni. Oh, langsung gak tuang usah, aja. Enggak usah di. Iya ke? Iya ke? Ya. Telu. Telu nak. Baru ni saling gebukkan terus tak sabar. Sudah telu ya. Jelo jelo. Ngawak kau ni dekat sini. Ya, aku di. Masuk konten nih, masuk konten. Konten. Enak ya, Pak.